Video kali ini saya akan kongsikan bersama dengan anda bagaimana untuk menyediakan take off quantity bagi stump yang melibatkan dengan building materials-nya adalah formwork, reinforcement dan concrete. This is KK Channel, the Buildings Knowledge Explorer. Teach when you learn, give when you get. Let's do it. Take off quantity for stump building material number 15, formwork. Formwork for side of stump. Formwork for stump dikira dalam unit meter square. Untuk mulakan pengiraan bagi formwork untuk stump, dua perkara yang perlu kita tengok, iaitu satu, quantity of stump, kedua, stump dimension. Untuk kita mengira quantity of stump, kita boleh merujuk kepada key plan of crown beam di mana terdapatnya lokasi-lokasi bagi stump yang diwakili dengan numbering C1 dan juga C2. Jadi untuk quantity C1, bila kita kira berapa kuantitinya, bermula daripada grid line 1C, C1, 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 C1 dan C1. Jadi untuk C1, kita dapati ada 6 numbers of C1. Manakala selebihnya adalah C2, iaitu punya 8 kuantiti untuk C2. Seterusnya, kita akan merujuk kepada footing and column type C1 dan footing and column type C2 untuk mendapatkan stump dimension. Jadi daripada drawing ini kita dapati ketinggian stump. Ini kita punya stump di sini ya. Ini adalah stump dengan ketinggian 850. Kita dah dapat dia punya height dan kita punya dari segi cross sectionnya, kita untuk C1 dimensionnya adalah 300 times 300. Jadi untuk dapatkan kuantiti untuk formwork bagi stump, unit dia tadi yang kita dah sebut adalah dalam meter square. Jadi memandangkan stump kita adalah dah bentuk segi 4 macam ni. Jadi apa yang perlu kita buat, kita perlu dapatkan girth dia. Jadi kalau kita tengok, dia umpamanya begini ya. Okay. So ini adalah ketinggian 850. Manakala contoh kita ambil untuk C1, kita ada 300 darab dengan 300. Benda yang pertama yang kita akan mula kira adalah height-nya. Height equal to 0.85 meter. Manakala untuk kita punya dia macam kotak kalau kita buka ni, kita nak senang, kalau kita buka, kita akan dapat girth, nama dia GIRTH atau singkatan dia adalah GTH. Girth ni maksudnya 300 tambah 300 tambah 300 tambah 300. Dia punya parameter keliling ataupun ukur lilit dia. Jadi di sini kita girth dia adalah ada 4 kuantiti. Sini 1, 2, 3 dan 4. Jadi 4 kita akan kalikan dengan 0.30 meter. Daripada sini kita akan dapat 1.2 meter dia punya girth. Jadi area dia yang kita nak cari meter square adalah height dia times dengan dia punya girth. Kalau case kita ni, kita akan dapat untuk 0.85 meter times dengan dia punya girth 1.2 meter. Ini hanya untuk one numbers of C1, dan jawapan ni nanti kita akan dapat in X meter cube, dan kita akan multiply by numbers of C1, which is 6.
Jadi bagaimana kita nak isi taking off kita dalam dimension paper menggunakan Microsoft Excel? Jom kita sekarang kita berada dalam dimension paper dan kita akan mulakan dengan height. Dan height untuk C1 tadi, kita ada C1 di sini. Kita mulakan dengan C1 dulu. Height kita adalah 0.85. Manakala girth dia, kita tingkatan GTH. Di sini kita boleh buat 4 times 0.30. Letakkan di tepi. Okay. Dan kita masukkan formula di sini equal 4 times 0.3. Increase decimal places. Here we go. Dan kita letakkan quantity 6 numbers of C1. Dan kita punya girth 1.2 dan equal height. Ni tak pun kita boleh pindahkan di atas. Ok. Dan dah habis kat sini. Hingga underline. Kita akan mulakan buat kira kuantitinya. 6 numbers of C1 times 1.2 girth times 0.85 height. Ini adalah kuantiti untuk homework C1. Jadi kita akan teruskan dengan kuantiti untuk C2. Ini adalah kuantiti untuk C2 dan kita sudah selesai untuk niraian ini. Underline sebagai tanda kita dah closing untuk homework ni. Equal sum. Enter. Okay, 6.8 saya increase decimal places to become 2 decimal places. Dan inilah jawapannya 12.92 meter square. Saya akan ubah kepada double underline 8 meter square. Bold. Meter square kita akan buatkan dia jadi superscript. That's all. Taking off number 16, reinforcement. Since they have two different type of reinforcement using for sum, so we have to calculate and take it off separately. So now we numbering as 16A and 16B. So for 16A, namely as high tensile reinforcement 16 mm diameters as per, with the ratio of weight over length for Y16 is 1.58 kg per meter. Meanwhile for 16B, my steel reinforcement 6 mm diameter as length are 0.22 kg per meter. Untuk main reinforcement bar untuk stump, kita perlu melihat kepada dua perkara juga, iaitu total length for each steel bar. Nombor dua yang kita kena tengok adalah numbers of steel bar yang kita akan pakai. Baik, saya suka untuk pergi kepada numbers of steel bar dahulu sebab number of steel bar ni dia straightforward. Sebab kalau kita tengok balik pada cross section untuk C1, kita ada 4 numbers, 1, 2, 3, 4. So untuk steel bar, numbers of steel bar kita hanya ada 4 sahaja. Yang perlu kita fokus adalah, dan kita faham dengan lebih baik, adalah nak cari total length. Untuk satu ni saja, bagaimana kita nak dapatkan total length dia. Untuk dapatkan total length bagi steel bar, kita akan melibatkan dengan dua kompartmen ataupun dua bahagian, iaitu secara vertikal yang melibatkan dengan height of foundation
height of stump 850 dan juga lapping dekat sini 550. Kemudian yang ni adalah height di sini untuk height foundation atau sampai bawah sebenarnya. Untuk kes ni 350. Height untuk stump 450 dan height untuk lapping ya 550. Bagi kompartmen yang kedua iaitu horizontal, iaitu di sini. So untuk horizontal kita panggil dia sebagai bend. Kita kena plus lagi dengan bend ataupun bending secara horizontal. Jadi kita dah ambil dia punya height itu untuk dapatkan height dekat sini ni, kita ambil height bagi foundation. Tapi height bagi foundation tu dia sampai bawah ni. Kita tak sampai bawah. Sebab untuk kes kita ni, bagi yang kita ambil pada ketinggian height ni, kita kena less dengan dua benda yang kita kena less, iaitu concrete cover. Concrete cover ni yang bawah, bahagian bawah ya. Bahagian bawah concrete cover. Dan kita kena tolak juga dengan nombor 2, kita kena tolak dengan steel bar foundation. Okay, so steel bar foundation dekat sini, ingat sebelum ni, dalam video sebelum ni kita untuk case foundation kita pakai Y25. Jadi dia ada dua lapis iaitu pada X direction dan juga Y direction. Ada Y direction. Jadi barulah kita punya H ni dia akan buang dengan tolak dengan concrete cover dan 2 numbers of steel bar dekat sini. Okey. Jadi length untuk C1 kita akan mulakan dengan dapatkan dia punya height bagi foundation iaitu 0.35 meter. Ketinggian stump kita dekat sini 850, 0.85, dan lapping kita ya. Lapping di sini. Lapping untuk C1 adalah 0.55 meter. Kemudian nanti kita akan lesskan dengan concrete cover. Concrete cover ni adalah concrete cover untuk kita punya foundation ya. Concrete cover foundation di bawah ni iaitu 40 mm, 0.04 meter, dan lesskan dengan foundation bar ya. Foundation bar kita ada dua numbers of foundation bar dengan diameternya ataupun kita pakai Y25 di 0.025. Jadi di sini kita akan dapat 0.050. Jadi kita akan dapatkan jumlah berapa sebenarnya length dekat sini. Let's say kita kata X, dan berapa less yang kita kena buat di sini. Let's say kita kata Y. Kemudian kita kena tambah add dengan bend. Add dengan bend di sini kita ada kita pakai formula untuk bend adalah 9.5D. Okay, so 9.5D dekat sini bermaksud 9.5D adalah dimension bagi reinforcement bar untuk stump, iaitu 16 mm, mewakili Y16 0.016. So kita akan dapat di sini 0.152. So next kita kena X. Let's say kita dapat Z di sini. So X minus Y plus Z, dan barulah kita akan dapat dia punya total length di sini. Selepas kita dah dapat total length each bar,
kita perlu darabkan dengan for numbers bar. Di sini kita ada 4, 1, 2, 3, 4 dan didarabkan dengan kuantiti. Kuantiti untuk C1 kita ada 6 numbers of C1. Jadi bagaimana kita nak tafsirkan pengiraan ini dalam bentuk dimension paper? Jom kita lakukan. Untuk height tensile reinforcement Y16, kita mulakan dengan C1 terlebih dahulu. Dapatkan length. Okey, letakkan di tepi, letakkan center dan sehingga ada line. Kita mulakan dengan ketebalan foundation kita. Foundation tadi adalah 0.35. Ketinggian stump 0.85. Lapping 0.55. Dan dari sini kita tambahkan dulu equal sum. Next kita perlu less dengan concrete cover. Kita boleh saja tulis foundation concrete cover 0.04 less dengan foundation bar 2 numbers y direction dan juga x direction. Dengan untuk foundation dia pakai y25, so 0.025 dekat sini. Dan pada ruangan ini kita akan buat equal to times 0.025 equal sum di sini. Enter. Dan kita akan add dengan band. Band yang berada kita bengkokkan di dekat foundation kita kat bawah sana. Okay, formula band kita adalah 9.5 darabkan dengan D, so D kita adalah Y16 which is 0.016 equal to 9 times 0.016. Jadi untuk total length yang digunakan untuk sebatang kita nak masukkan dalam stump tu adalah equal 1.75 minus 0.04 plus 0.144. Ini adalah kita punya total length untuk sebatang itu. Okay, next kita boleh letakkan quantity untuk C1 adalah 6. 4 numbers of steel bar yang berada dalam stump. Dan dekat sini kita punya length 8 dan answer total length reinforcement main reinforcement bar which is Y16 untuk C1 adalah 6 times 4 times 1.8. Tapi ini belum selesai teruskan dengan C2. Baik, kita dah dapat situ. Situ bezanya adalah dia punya lapping sahaja. Kalau rujuk pada typical drawing kita, lapping untuk situ adalah 0.5. Dan akhirnya kita perlu, kat sini kita dah habis. Dan kita hanya perlu sum sahaja di sini. Untuk C1 plus C2, enter. Here we go. Building material seterusnya adalah link yang digunakan untuk stump kita. Kita ambil contoh untuk C1. Berapakah kuantiti besi link yang kita akan pakai? Jadi besi link kita adalah ART6. Sekarang ni kita cuba ambil contoh untuk C1. Kita akan mulakan dengan curd terlebih dahulu. Di mana kita akan merujuk kepada width kita di sini. Width untuk satu side saja. Untuk satu side saja kita ada 0.3 meter dan kita kena less dengan concrete cover. Concrete cover di sini maksudnya ini di tepi kiri dan kanan. Let's say sekarang kita tengah refer kepada yang ni dulu.
Untuk concrete cover, kita perlu minuskan dengan 2 side, 2 kali dengan, untuk kita punya concrete cover, rujuk pada notes balik, concrete cover untuk stump adalah 0.025 meter, dan di sini kita akan dapat 0.05 meter. Dapatkan jawapan di sini, kita dapat, let's say kita kata X meter, dan kita kena multiply by 4 side. Sebab apa? Sebab kita ada kita yang nilai X ni baru di sini ya. X. So kita akan ada 4X. 1 2 3 4. So kita akan ada 4X di sini, 4X meter. Tambahkan dengan hook. Ini hook kita ada hook, 2 hook. Satu hook mewakili 12D. Jadi untuk kes kita, kita akan ada hook, kita akan add hook di sini. Kita ada 12, means kita ada 24, maksudnya 24D. Jadi 24D dekat sini adalah 24 darab dengan 0.016. Baik, untuk kes ni kita punya panjang bagi hook adalah 0.14, dan tinggal nanti dekat sini kita dapatkan, okay, let's say saya terus kira di sini, selepas kita dah less dengan concrete cover, kita akan dapat di sini 0.25. okay, so kita multiply, kita akan dapat, selepas dah multiply dengan 4, kita akan dapat 1 meter dekat sini, dan tambah dengan 0.14, kita akan dapat 1.14 meter. Baik, sekarang kita baru sahaja dapat 1.14 meter. Ini hanya satu gird sahaja ya. Jadi kita perlu dapatkan numbers of link. Untuk dapatkan numbers of link, kita kena tengok kepada height of stump. Height di sini maksudnya height of stump plus foundation. Kita akan bagikan dengan spacing plus 1. Kita kena tambah dengan 1. Jadi kalau kita tengok di sini, height plus pad, kita akan dapat 1.2 meter divide by, kita punya spacing adalah 0.125 meter. Kita akan dapat jawapan 10.6 numbers, dan ini kita terus dapatkan numbers terus bundar saja, jadi 11 numbers. Let's say kita dapat 11.1, 11.2, terus jadikan dia nombor di atasnya. Let's say kita kata kita dapat 10.2. Jadi kita terus jadikan dia 11. Untuk dapatkan total panjang link yang kita akan pakai adalah, kita perlu ambil 6. 6 ni adalah numbers of C1. Kita akan kalikan dengan 11. 11 ini adalah numbers of link, dan darabkan dengan 1.14 meter. Ini adalah gird untuk satu link ya. Jadi bagaimana kita nak isi dalam dimension paper? Jom kita ikuti tutorial ini. Untuk taking off quantity besi link untuk C1, kita akan tengok dulu dia punya gird. Kat sini width untuk C1 adalah 0.30. Kita akan less dengan concrete cover. Kena ingat dekat sini kita ada 2 side tadi. Jadi kita akan buat 2 kali dengan 0.025, equal 2 times 0.025. Terus dapatkan jawapannya ni, tolak 0.025. Ini baru dapat satu side, kita kena multiply by 4 side, equal 4 times 0.25. Seterusnya add hook.
kita ada dua side hook. So satu side adalah 12D, jadi kita ada dua. Darabkan dengan dimension 0.06, dimension untuk kita punya arc 6 equal 24 times 0.006 di sini. Dapatkan jawapan dulu untuk satu girth kita, length girth 1 plus 0.14. Jadi kita dah dapat untuk length satu girth adalah 1.14, dan seterusnya kita akan buat kita akan carikan numbers of length. Dapatkan height untuk stump dan juga pad footing ya. Stump plus pad footing ataupun kita punya tinggi foundation. Kita akan divide dengan spacing dan plus 1. Total height kita, ketinggian spacing adalah 0.5 plus dengan ketinggian foundation adalah 0.35. Terdapat 1.2 meter. Untuk height, untuk kita kira numbers of link, kita tak perlu tambah dengan lepin dekat atas ya, sebab lepin dekat atas untuk stump kita masih belum pasang lagi. Kita akan pasang nanti bila kita akan buat kolom nanti ya. So dekat sini kita akan bahagikan dengan spacing. So, spacing kita untuk C1 adalah 0.25. Dan cuba kita dapatkan jawapan 1.25 divided by 0.25. Yes, kita dapat 9.6 di sini. Dan equivalentnya adalah kita sama ada nak buat manual pun boleh. Jadi for sure kita akan jadikan dia dekat sini. Oh ya, sebelum saya lupa ya, kita kena bagi dan terus kita tambah dengan 1. Jadi total kita akan dapat 11 numbers. Sekarang kita dah selesai untuk dapatkan girth bagi satu lingkaran kita punya link dan juga bilangan link yang kita perlu ada. Next kita akan mula mengira total link akan digunakan untuk keseluruhan C1, di mana C1 di sini kita ada 6 numbers of C1 dan kita ada 11 numbers of spacing. Kita akan kalikan dengan satu girth dan terus dapatkan jawapan 6 times 11 times 1.14. Okay, so kita akan decrease decimal places. Jadi ini untuk C1. Teruskan untuk C2. Baik, itu saja untuk situ. Kita hanya perlu ubah dia punya width saja, yang lain semua sama. Dan perkara yang kita kena ubah adalah 8, di mana ini adalah numbers of C2. Okey, kita dah selesai untuk yang ni. Kita perlu dapatkan total length untuk C2. So here we go. Kita ada 158.58 meter. Selesai untuk length bagi stump. Talking of number 17, concrete grade 30 for stump. Concrete untuk stump dikira dalam unit meter cube. Jadi ini adalah straightforward, senang saja. Let's say kita kata untuk C1, kita mulakan dia punya cross area dia, iaitu A darab dengan height. Ini maksudnya kalau kita tengok cross section dia adalah 0.30 meter times 0.30 meter dan times dengan dia punya height 0.85 meter. Jadi dapatkan kita punya jawapan di sini, kita kata x meter cube dan kita kena darabkan dengan 6 numbers of C1. Macam tu saja. Jom kita tengok untuk dimension berapa pula. Kita akan mulakan dengan C1. Kita ada 6 C1 di sini. Cross section dia 0.3 dan dia punya height 0.85. Itu saja.
dan dapatkan volume untuk concrete C1. 6 times 0.3 times 0.3 times 0.85 equal, dan teruskan untuk C2. Baik, kita dah selesai. Equal sum daripada 0.46 plus. Okay, here we go. Jadi itu saja untuk 3 elemen yang kita kena tengok. Bagi sesiapa yang tertinggal sebelum ni, boleh refer balik kepada playlist dalam KK Channel. Jadi bagi yang baru sahaja dalam KK Channel ini, anda boleh subscribe supaya anda tidak tertinggal dengan latest video yang akan diupload oleh KK Channel. Jangan lupa untuk ring the bell. Setakat ini saja, kita akan jumpa lagi. Bye bye.